لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وكرهه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين اللهم آمين. الفاتحة له خصوصا إلى معالف الكتاب الإمام غزالي. الله ينفعنا بأسراره وأنواره وعلومه وبركاته وبحانه في الآخرة وعلى معنا وسلفنا الصالح ودخول نيتنا في نيته وأعمالنا بأعماله وكل نية صالحة من الآخرة ونظر فأدركتها العافين وكنا بالدين وزدنا كمال الأخلاص واليقين. وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, kita bertemu lagi di dalam kita membahaskan kitab Bidayatul Hidayah, dan mudah-mudahan kita adalah orang yang dalam perkara permulaan. Kita sedang bermula ini, sebab di antaranya ada yang belum pun mula, ada orang yang sedang bermula, dan ada orang yang sudah sampai kepada penghujungnya. Maka mungkin kita ini tergolong dari golongan orang yang sedang bermula. Maka itu pun alhamdulillah, bermakna kita telah pun mengorak langkah, kita telah pun bergerak. Sebab mungkin selama ini ada di kalangan orang-orang yang tahu tetapi tak pun mengorak langkah, tak pun bermula. Maka mudah-mudahan dengan kita membaca Bidayatul Hidayah ini, bermakna kita sedang bermula. Bermakna dalam arti kata kita sedang bergerak untuk menuju kepada an-nihayah, kepada penghujung daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah kita akan sampai kepada penghujung hidayah kecuali kita sudah mengorak langkah mula untuk menuju kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kita sebutkan hidayah itu adalah merupakan pilihan Allah. Maka oleh kerana itu kita kena berusaha untuk mendapatkan hidayah daripada Allah. Akan tetapi tidaklah hidayah itu kecuali pasti ada, sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan sebagai buktinya kita berada dan hadir pada malam pada pagi ini, itu adalah tanda Allah memberikan hidayah kepada kita. Tinggal lagi kita ingin untuk mendapatkan taufik, iaitu bertepatan dengan hidayah yang diberikan oleh Allah. Kita nak tepat-tepat dengan apa yang diingini oleh Allah, itu kita nak buat. Itu dinamakan taufik. Sebab itu Nabi Syuaib ketika mana dia nak bagi tahu tentang usaha dia memberikan hidayah, maka dia mengatakan wa ma taufiqi illa billah. Tak adalah yang memberikan taufik kepada aku kecuali Allah Subhanahu wa taala. Taufik itu mahal. Taufik itu adalah sangat berharga, sehingga yang Allah sebut dalam Al-Quran hanya sekali saja. Bermakna taufik itulah yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tidaklah kita akan wafaqa, bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah, kecuali setelah kita bermula melangkah untuk meraih hidayah Allah Subhanahu wa taala dan menyusun, akan atur langkah kita kepada langkah-langkah yang telah disusun atur oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ada masuk kepada adab-adab, ya, setelah dibahaskan dari mukadimah pertama mengenai prasyarat sebagai orang yang nak mula langkahnya dengan memperkasakan ilmu. Tetapi di sana ada orang yang berilmu tetapi gagal dengan ilmunya, kerana mungkin pertama niatnya itu yang terpesong, ataupun orang-orang yang sudah pun mempunyai ilmu, niatnya asalnya baik, tapi setelah itu dia lupa bahawa sesungguhnya di sana adanya gangguan-gangguan yang akan menghasut
ataupun yang akan memisongkan kepada dia, baik itu yang ada pada dirinya. Musuh yang paling besar adalah hawa nafsunya. Maka dia kerana tidak membersihkan jiwanya, maka dia gagal juga untuk berbuat. Kerana perkara ini perlukan kepada satu semangat mujahadah. Dia mujahadah atau semangat kesungguhan ini yang hanya dapat dibina kepada hati-hati yang murni bersih. Hati-hati yang kotor, hati-hati yang berdosa, dia jadi berat nak buat amal. Kenapa kita hari ini susah nak beramal? Salah satu daripadanya kerana banyak dosa. Maka dosa ini dia akan menyebabkan kita payah, kita susah, kita berat untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita ni susah, berat nak buat, kita tahu nak buat ni kita rasa berat, cepat-cepat beristighfar. Sebab dengan istighfar itu menggugurkan dosa, maka kita akan rasa ringan. Lepas tu insya-Allah setelah kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab sesungguhnya hati kita ini akan dititis ataupun akan ada titik-titik hitam apabila kita melakukan salah dan dosa. Maka semakin bertambah kita punya dosa, semakin banyaklah titik-titik hitam itu, sehingga akan berlakulah hitamnya hati seseorang itu. Kalla barrana ala qulubihim, bahkan yang akan menghalang itu adalah merupakan halangan daripada hati mereka. Ada satu halangan, kita nak pecahkan halangan itu dengan kita banyak-banyak bertaubat dan beristighfar kepada Allah SWT. Sebab itu kita nak pada kita punya perbincangan ini, kita nak menjadi orang yang mendengar dan beramal, orang yang berilmu dan beramal. InsyaAllah boleh ke tak boleh juga? InsyaAllah boleh ke insyaAllah tak boleh? InsyaAllah. Baik, hari ini kita akan masuk dalam bab adab-adab bangun daripada tidur. Imam Ghazali dia mulakan dengan adab-adab bangun tidur. Dia tak cerita pasal tidur dulu. Sebab kalau kita tidur dulu, kita tidurlah ni. Jadi biar dia cerita pasal bangun tidur. Sebab itu disebut sebagai permulaan hari seseorang itu apabila dia bangun daripada tidurnya. Maka bermakna penyusunan daripada tajuk itu adalah untuk kita mulakan hari kita, sebelum kita tutup nanti dengan tidur kembali. Tapi kita nak cerita pasal permulaan hari kita yang dimulakan dengan kita bangun daripada tidur. Jadi ada adab-adabnya. Dan adab-adabnya diambil daripada mana? Daripada sunnah baginda Rasulullah. Sebab tu kalau kita tengok amalan Nabi SAW luar biasa. Semuanya ada amalan-amalan adab-adab yang diajarkan oleh Nabi. Bermakna Islam itu lengkap. Hubungan kita dengan Allah sentiasa lestari. Dan kita ini di dalam segala apa kerja buat, kita sebenarnya mempunyai hubungan dengan Allah SWT, seperti mana yang dijadikan oleh baginda Rasulullah SAW. Cuma Imam Ghazali dia pilih, diambil, tak ambil semua. Sebab pada konsep dari segi sudut kaidahnya, ma la yudriku kullu la yutraku jullu. Apa yang tak mampu untuk buat semua, jangan tinggal semua. Ambil yang kita mampu, ambil yang kita kata kita boleh buat. Ya. Baik. Kata beliau radhiyallahu anhu, nafa'anallahu bi ulumihi fi darin amin. Hendaklah engkau berusaha supaya dapat bangun dari tidur sebelum terbit fajar. Berusaha, digunakan kalimat berusaha. Sebab nak cakap kata kamu kena, itu perkataan keras dan itu perkataan paksa. Sebab itu disebutkan bahawa di dalam dakwah itu tak boleh memaksa-maksa. Sebab bukan kerana tak boleh apa, maksudnya jiwa ni dia tak suka dipaksa, dia suka dipujuk. Maka sebab itu Imam Ghazali mengatakan, hendaklah kamu berusaha untuk bangun sebelum fajar, sebelum terbit fajar. Maksudnya apa? Sebelum waktu subuh. So itu kaedah yang diajar kerana Nabi kita Muhammad SAW adalah tahajud bagi sisi Nabi itu adalah wajib. Wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan. Iaitu pada waktu malam itu bangunlah kamu untuk solat tahajud pada waktu malam sebagai solat yang telah pun ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga mudah-mudahan Allah memberikan kepada kamu maqaman mahmudah, memberikan kedudukan yang mulia. Bermakna ganjaran orang yang tahajud dapat kedudukan mulia, walaupun ayat itu kepada Nabi SAW.
Tetapi kita itu tahajudnya wajib. Sebab itu ada seorang dalam ayat itu disebutkan, ketika mana disebutkan apa namanya, ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila. Wahai orang yang berselimut, berkata Rasulullah, bangunlah pada waktu malam walaupun sedikit, setengah daripadanya, atau awrikus minhu qalila. Sama ada setengah ataupun kurang tidurnya, lebih banyak bangun daripada itu. Maknanya disuruh Nabi bangun, hidupkan malam separuh ataupun lebih daripada separuh, tidurnya lebih kurang daripada itu. Baik, ada seorang budak, ayah dia hantar pergi mengaji. Dia belajar di dalam kelasnya itu Al-Quran, kemudian dibahaskan tentang tafsir. Maka pada hari itu dia belajar suratul Muzammil. Dan guru dia mengatakan bahawa ayat dibacakan sebab budak-budak dia ambil sikit-sikit ayat. Dia kata, tengok ni ayat yang Allah wajibkan kepada Nabi kita untuk bangun tahajud pada waktu malam. Kemudian dia balik ke rumah. Dia kata, ayah dia kata, kalau dia belajar bagus, alhamdulillah ya. Tapi ayah, dalam ayat dalam tu yang saya belajar hari ini tentang tahajud, saya tak pernah tengok ayah bangun tahajud. Ayah dia pandai juga, belajar juga dia. Ayah dia kata ayat tu diturunkan untuk Nabi. Ayat itu diturunkan untuk Nabi. Baik. Besok dia sambung ayat lagi. Sampailah ayat yang mana Allah SWT mengatakan, dan Taifah dan orang-orang yang bertahajud pada malam, dan golongan sahabat dan mereka-mereka yang mana mengikuti Nabi, mereka juga disuruh untuk bangun malam. Balik rumah dia kata, ayah, rupanya ayat itu sama lagi ya. Jadi orang yang nak bersama dengan Nabi, golongan bersama dengan Nabi, dia pun bertahajud. Ayah dia dah tak dapat excuse dah, alasan dah. Baiklah ayah bangun pada waktu malam ni, insyaAllah. Masya Allah, ini anak yang barakah. Ini anak yang kita hantar tu memang nak memberi manfaat kepada kita. Kita pun kadang-kadang anak kita balik pun lucu juga. Ayah tahu tak nama isteri Nabi? Saya belajar kat kamu. Ayah dia tak tahu. Apa ayah dia buat? Kau ni ayah tahulah. Bayarlah kau ni, kau belajarlah sendiri. Sedangkan anak ni nak bagi manfaat kepada ibu ayah ni. Dan tujuan kita hantar supaya kita juga dapat manfaat. Dan kita tak perlu malu kalau kita tak tahu, untuk kita nak ambil tahu daripada anak-anak kita. Sebab apa? Yaumul Qiyamah nanti pun kebenaran sebenarnya, kalau mereka menjadi soleh, kita akan mendapatkan manfaat daripada mereka. Maka kat dunia pun apa salah kita memberikan manfaat kepada mereka? Tak membunuh kepada martabat keibu bapaan kita pun. Kalau kita belajar daripada anak-anak kita, tak masalah. Cuma yang lebih baik adalah kita juga turut belajar. Gitu. Jadi ayah dia pun kata malam ni ayah akan bangun malam. Dia kata, ayah, nanti kalau ayah nak bangun waktu malam, nanti ayah kejutkan saya. Dia kata, buat apa kamu kecil lagi? Tak payah kamu tidur. Ayah ni yang sepatutnya kena bangun. Dia kata, ayah, saya tengok mak kalau masak-masak. Kalau masak, ni masa tu masa zaman lama lah, masa zaman pakai kayu api lagi. Dia kata, kalau saya tengok ayah mak kalau nak hidupkan api, nak masak tu, dia akan hidupkan dengan batang-batang kayu yang kecil-kecil dulu. Api dah besar, baru dia letak yang besar-besar. Jadi saya bimbang nanti yaumul qiyamah, saya ni yang kecil ni masuk neraka dulu. Nanti baru yang kemudian yang dah besar-besar. Allah, hebatnya anak. Sehingga ayah dia pun sedih mendengar. Dan akhirnya ayah dan anak berbangun di waktu malam. Saya nak sebutkan ini maksudnya, Nabi itu bangun di waktu malam, dah wajib bagi Nabi. Dan dianjurkan untuk kita bangun di waktu malam. Dan tahajud adalah merupakan modal ataupun yang paling awal yang akan menemani seseorang itu dalam kubur nanti. Yang paling memberi cahaya dalam kubur itu tahajud. Sebab itu kaedah dia, kalau kita kata rumah air hebat ni tahajud. Memanglah bukan sesuatu yang senang seperti mana yang senang untuk disebut. Apalagi kadang-kadang bangun, tapi nak bangun lagi daripada bangun tidur itu perlukan kepada mujahadah. Maka oleh kerana itu, faedah untuk kita didik jiwa kita, bangunlah sebelum subuh dulu 15 minit, setengah jam. Bukan pukul 3, pukul 2, sebab itu dah terlalu berat.
Kita bangun awal, maka kita bangun, kemudian kita berhenti, kita akan mengikut idahnya wudu. Kemudian kita bersiap, kita solat tahajud. Di penghujung sebelum masuk subuh, itu pun dikira tahajud juga. Dapat ganjaran. Itu latihan yang macam itu. Jangan kita bangun pukul 3, bangun 3 dah penat, dah bangun subuh pukul 8, semasa 8. Ada juga macam itu. Kadang-kadang semangat ni naik, kita pun bangun, alhamdulillah. Tapi takut nanti kita kepenatan dan akhirnya kita tak sanggup lagi. Maka caranya, biarlah kita gunakan step untuk kita ambil langkah, kita bangun lebih awal daripada subuh. Sebelum ni kita bangun azan, kita bangun contoh, kita bangun lebih awal sekali lagi sebelum subuh. Untuk apa gunanya? Dia antaranya adalah untuk bertahajud. Tahajud, kita solat sunat 2 rakaat. Kalau kita tak solat witir waktu malam lah, kalau tidak, kita tutup dengan witir, solat witir, sunat memadai, itu dikira tahajud dah. Kemudian kita baca zikir, kita baca Al-Quran, itu juga tahajud disebutkan. Jadi Imam Ghazali kata, berusahalah untuk bangun kalau boleh, sebaiknya sebelum fajar. Baik. Dan hendaklah zikrullah yang mendahului segala sesuatu. Baik. Saya juga nak sedarkan kepada kemampuan kita. Ada yang mengatakan saya tak mampu, Ustaz. Dan terbukti bukunya ketika Ramadan kita mampu. Dan Allah telah ukir potensi kemampuan kita dengan sahur. Ketika mana kita nak sahur, kita bangun sebelum waktu terbit fajar untuk kita makan. Bermakna Allah nak beritahu sebenarnya hamba-Ku, kamu mampu untuk bangun. Dan demi untuk kamu bersahur, kamu bangun. Tapi ketika mana kamu, kenapa kamu tak nak bangun? Demi aku yang memberikan kamu nyawa, memberikan kamu oksigen, memberikan kamu umur, memberikan kamu nikmat, semuanya ini. Tak sanggupkan kamu bercinta dengan aku, bermunajat, berbual, merayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu orang-orang yang sudah sampai kepada satu tahap, mereka ini bangun di waktu malam kerana rindu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rindu Allah. Sehingga mereka tak sanggup seolah-olah, tak bangun malam itu seolah-olah tak ada kehidupan mereka. Kerana mereka kalau orang yang cinta, dia tak tengok, tak jumpa, dia akan rindu betul. Kan? Sedang cinta lah, kita kadang-kadang tu, Masya Allah, sikit-sikit nak jumpa, sikit-sikit jumpa, Masya Allah. Kan? Tengok tiang pun muka dia, tengok itu, Masya Allah, cinta. Maknanya kalau orang yang cinta kepada Allah SWT, sentiasa nak sendiri-sendiri. Itulah Nabi ketika cinta kepada Allah, pergi ke Gua Hira, bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan gitu. Baik, dan hendaklah zikrullah yang mendahului segala sesuatu. Maknanya apabila kamu bangun, yang kamu nak dahulukan di dalam segala sesuatu amal perbuatan kamu itu adalah zikrullah. Apapun kamu nak zikir. Sama ada kamu la ilaha illallah kan, sama ada kamu nak sebut subhanallah kan, yang penting zikrullah. Yang penting zikrullah. Itu asal sebab kadang-kadang kita bangun, kita nak sebut apa? Zikrullah. Yang kita nak sebut itu dahulukan. Sebab ada kadang-kadang bangun-bangun sebut ada gol. Tengok bola tertidur kan? Jadi yang disuruh untuk sebut adalah zikrullah pada umumnya. Tapi nanti dia akan pandu sebenarnya doa yang paling baik untuk dibaca ketika bangun tidur. Itu ada sudah diwaris disebutkan oleh baginda Rasulullah. Baik di hatimu atau lidahmu baik. Jadi memang tadi nak menarik perhatian kepada kita. Sebab kita biasanya merugikan zikir. Okey. Ada beberapa kerugian yang dilakukan oleh manusia. Ada 8, tapi saya nak senaraikan 2. Pertama, merugikan cinta dan merugikan zikir. Ada juga disebutkan merugikan ilmu. 3 dia sebut. Merugikan ilmu apa yang maksud? Ada orang yang merugi ilmu ni. Apa dia? Iaitu orang yang tak beramal dengan ilmu. Ilmu dia. Ada orang yang merugi cinta dia. Kenapa? Letakkan cinta pada bukan orang yang bukan. Pada bukan tempat dia. Kalau dia letakkan cinta dia kepada Allah, selamat dia. Kalau dia letak cinta dia kepada Rasulullah, hebat dia. Tapi dia letak cinta yang bukan. Akhirnya sengsara hidup dia. Dan ada orang yang rugi fikirnya.
Iaitu orang yang zikir hanya lidahnya, tidak hatinya. Merugikan. Tapi bukan makna amalan zikir dia rugi, tak. Tapi dia tak dapat maksimum. Ada kerugian di situ. Kan, macam bukan yang kita kata, dia pun dia dapat untung banyak, tapi dia dapat untung sikit. Sebab satu sikit dia punya kekurangan dia tak buat. Rugilah, kita rugilah. Walaupun dia ada untung, tapi dia kira rugi. Rugilah kamu sepatutnya dia. Orang kata, rugilah kamu sepatutnya untuk lebih. Begitu. Ada rugi zikir yang hanya dengan mudah. Bukan bermakna zikir yang tidak dapat pahala, tak apa pahala. Tapi ruginya kerana tak dapat maksimum apabila tak disertakan dengan hati. Allah tadi kata, dahulukan segalanya ketika kamu bangun itu dengan zikrullah, baik di hatimu. Sebab apa yang kita ingat ketika kita bangun tidur? Yang itu maksud dia. Apa agak? Yang itu saya kata tadi, kalau wanita takbur, hati ni agak ingat apa dulu kita bangun. Itu maksud dia. Kalau ingat Allah, alhamdulillah. Tapi kalau ingat selain daripada bisnes aku, aku punya hari ni dan aku punya tugas begini-begini, kerja aku belum siap. Ini yang mana je. Kamu bukan ketika bangun dari tidurmu, bertuan. Nanti kalau ketika mana nyawa ditarik, pun begitu juga ketika mana bangun daripada setelah sakit sakarat meninggal, telah dikuburkan, akan dimasukkan roh kembali. Tahu tak dia antara soalan yang pertama yang kita akan tanya? Kita akan tanya di manakah dia keluargaku, di manakah hartaku, di manakah. Itu masih perhatian manusia. Kalau orang yang hatinya kat dunia, tumpuannya adalah duniawi. Sedangkan mereka dah tak kuburkan Allah. Jadi kalau kita bangun tidur yang disebutkan mati kecil itu, dan kita ingat Allah di dalam kubur pertama yang kita bangun, ketika roh kita rasakan Allah. Kalau itulah ingatan kita ketika kita bangun di alam barzakh nanti, insya-Allah yang namanya yang menuai kita muka dan akhir itu tak ada masalah. Tapi kalau kita ingat lagi kisah dunia kita, Allah. Jadi latihannya bila hanya bangun daripada mati tidur ni, cuba ini ni Allah ingat lain pula. Allah. Besok lagi, cuba lagi. Yang itu yang kita nak maksudnya. Baik di hatimu atau di dalam. Ada kat dalam hati Allah, alhamdulillah. Allah, alhamdulillah, adalah alhamdulillah. Baik. Dan bacalah doa ketika itu. Baik, apa doanya? Baca doa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Artinya, segala puji bagi Allah, Tuhan yang menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan kepadanya kita akan kembali. Yang ini serikat-serikat doa. Baik, dipanjang ni kan? Panjang ke tak panjang? Panjang Ustaz, kan apa? Kita ni kalau datang pagi taklim dia, kita ada satu pemikiran, kita letak satu limit yang rendah. Minta maaf saya sebut, kita sepatutnya datang satu siapan yang tinggi. Aku sanggup nak buat ni. Apa tu aku nak buat. Kita datang dengan seperti mana kita datang kalau nak dapat habuan dunia tu. Kita siap preparation kita awal, kita nak dapat. Kita pergi kursus untuk dapat perniagaan yang cemerlang. Kita siap untuk nak sambut cabaran. Kalau sekiranya yang motivator tu ataupun orang tu datang, kita nak kena buat begini, modal kita jangan takut kita buat. Kita sambut, kita bersedia dengan semangat kita. Seperti bila datang majlis taklim, tengok ni yang Ustaz. Nampak? Sebab apa? Sebab kita dah siap dah mentaliti kita seperti itu. Mana kita nak dapat? Kita tak kira apa-apa. Saya dah tua, kita set pula keterbatasan kita. Dah tua setahun. Apa maksud daripada itu? Maksudnya kita dah letakkan kita ni memang tak sanggup, tak nak, tak boleh, tak mampu. Dan kita pun belajar bahawa sesungguhnya di mana ada kemampuan, di situ ada jalan. Di mana ada kesembuhan, di situ akan ada hasilnya. Manjada wajad, siapa yang bersungguh, dia dapat. Jadi kita nak dapat, memang kita nak dapat semua. Tapi kita kata, kita cubalah.
Tapi setelah cuba, yang kita dapat tadi, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur, itu dapat dulu. Buat tu dulu. Tapi kita kata, aku nak buat semua ni nanti. Begitu semangat kita datang. Dan tidak, kita hanya buat, kita hanya sampai situ je. Kita punya dah siap dah mentaliti kita sampai situ dia pun. Tapi bila kita nak meningkat di dalam amalan, jadi kita akan berada di tahap yang lama. Ini sebagai satu semangat kepada saya dan tuan-tuan. Saya pun belum hafal lagi panjang. Jadi sama-sama lah kita nak hafal ni. Baik, jadi kita mulakan dengan hamdalah, dengan mengucapkan syukur kepada Allah. Sebab apa? Memang sebab pada waktu ketika mana kita tidur, di antara sebab kita bersyukur, kerana di waktu tidur kita ni dijaga. Siapa jaga kita? Allah. Dan menjadi hanya asbab dan Allah nak bagi kita real. Allah utuskan malaikat untuk jaga. Sedangkan sebenarnya pada hakikatnya Allah lah yang menjaga kita. Itu sebab nak dekatkan kita punya jiwa tu, maka Allah perintah malaikat untuk jaga. Sedangkan tanpa malaikat pun Allah mampu untuk jaga kita. Allah maha kuasa, maha hebat. Sebab itu kita tak boleh kata malaikat itu membantu Allah. Tak. Allah tak perlu berbantu. Kalau Allah perlu bantu, Allah lemah lah. Malaikat itu hanya makhluk suruhan Allah. Dan segala yang malaikat lakukan itu adalah kekuasaan, kebijaksanaan, kehebatan Allah. Allah izinkan, Allah beri. Bukan kekuatan malaikat, bukan kemampuannya. Yang ini kita kena faham. Semuanya kembali kepada kehebatan kekuasaan Allah SWT. Sebab itu ketika Allah mengatakan bahawa semua arasy itu dipikul oleh 4 malaikat, maka mustahil Allah duduk ke atas arasy itu. Sedangkan yang memberikan kemampuan untuk angkat itu Allah duduk pula dekat atas arasy. Tak bolehlah, Allah itu tidak ada tempat. Allah itu tidak perlu kepada tempat. Tetapi Allah lah yang telah memberikan tempat kepada semua makhluknya. Itu yang pertama, sebab kita kena mulakan dengan alhamdulillah. Dan Allah jaga kita daripada kemudaratan yang kecil ataupun yang besar, seperti semut, ulat dan sebagainya, tak masuk dalam rongga-rongga kita. Semuanya terjaga. Ketika kita tidur juga, waktu tu kita tak ingat, kita tak sedar pun. Mungkin boleh datang kepada sesuatu yang mudaratkan, tapi Allah jaga kepada kita daripada perkara-perkara yang mudarat. Dan juga di antara kita sebutkan alhamdulillah, walaupun kita tidur mata, tapi pernafasan kita, jantung kita hidup. Allah hidupkan lagi, Allah detikkan lagi untuk kita terus hidup. Maka banyaknya nikmat tidur yang diberikan oleh Allah, sehingga dengan tidur ni kita boleh untuk lupakan segala daripada masalah atau apa pun. Daripada itu, wa ja'alna laila libasa, kami jadikan malam itu sebagai pakaian kepada kamu. Kamu tenang, kamu pakai itu pakaian kepada kamu. Masya Allah. Maka Allah SWT jadikan, anugerahkan kepada kita malam yang mana ini adalah untuk kita tidur, untuk kita berehat. Subhanallah. Maka itulah syukur kita kepada Allah. Dan Allah bangunkan balik lagi dengan meletakkan balik roh kita, kembalikan roh kita. Maka tak ada yang lebih besar daripada nikmat itu ketika Allah hidupkan kembali kepada kita. Maka tak ada lah kalimat yang lebih sesuai untuk disebut kecuali disebut kalimat alhamdulillah. Cuma kita perincikan alladzi ahyana, setelah hidupkan kami, ba'da ma amatana, setelah matikan kepada kami. Bermakna tidur itu mati. Mati kecil, mati yang tak sakit, mati yang seronok, itu sekali. Tapi nanti ada mati yang dikatakan wa ilaihi nusyur, wa ilaihi dikatakan wa ilaihi nusyur, dan kepadanya lah nanti kita akan kembali. Yang ini mati yang betul-betul. Yang mati ini ada namanya sakarat sebelum mati. Yang sakarat itu sangat sakit, sangat seksa, sangat dahsyat sakarat.
Bukan bentuk matinya itu, sama ada dia mati terhempas kapal terbang, atau aksiden, atau mati di atas katil, semuanya sama, ada sakarat. Bukan maknanya terbang matahari, terbang kapal terbang itu dahsyat, dia mati teruk, sakit, seksa, sama je. Atas katil ke, hempas ke, semua ada sakarat. Dan sakarat ini yang menentukan dia dahsyat lebih teruk, sederhana atau apa, adalah berdasarkan seseorang itu di dalam kehidupan amalan. Itu yang disebutkan husnul khatimah atau su'ul khatimah. Itulah menentukan bagaimana nanti sakarat yang dia akan hadapi. Mudah-mudahan Allah berikan kita semua husnul khatimah. Amin. Mudah-mudahan. Sebab kita memang kena takut kepada sakarat. Sebab sakarat itulah ketika Nabi mengatakan, aku takut kepada fitnah Dajjal. Kita kata Dajjal itu memanglah maksudnya nanti di akhir zaman akan ada Dajjal. Dan Dajjal itu fitnahnya besar. Tapi sebenarnya setiap orang akan berhadapan dengan Dajjal, terutamanya ketika sakarat. Yang mana ketika itu Dajjal, maksudnya syaitan atau iblis akan datang untuk menyesatkan kepada anak Adam ini untuk kali yang terakhirnya. Dan dia akan berusaha. Sebab tu kata Allah, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu dengan sebenar-benar takwa, jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Takkan kami nak mati dalam keadaan kamu Islam? Nah, yang dibagi takut di akhir umur itu, yang mana iblis akan cuba untuk menyesatkan untuk detik-detik yang terakhir dengan usaha-usaha yang berbagai, sehingga ada di antara mereka yang nasallallahu alaihi wasallam tersesat di saat detik yang terakhir, apabila amalan, kebaikan, kebajikan yang tak dapat untuk menepis daripada keadaan dan hasutan terakhir. Itu yang kita takut. Ketika mana nanti dia kata, panggillah aku ini sebagai Tuhan. Kalau kamu nak minum air ni, sebab ketika orang yang sakarat ni dia dahaga, Nabi sendiri dalam sakarat, Nabi letakkan tangan ke dalam air, Nabi sapukan di wajah. Sebab tu di antara hikmah orang kata pakai siwak. Nabi SAW siwak. Nabi sendiri ketika sebelum dia wafat, dia suruh untuk disiwakkan. Lepas tu Sayyidina Aisyah kata, yang aku bangga ketika saat wafatnya Nabi, bukannya dia bila Nabi wafat tapi dia bangga, adalah ketika mana saat sakarat Nabi minta untuk dia disiwak. Maka ketika aku ambil siwak tu dah keras, maka aku lembutkan dengan air liur tu. Maka sesungguhnya air liur tu adalah merupakan yang terakhir yang masuk ke dalam mulut bagi Rasulullah SAW. Jadi siwak itu adalah di antara sebab seseorang itu akan mudah menyebut la ilaha illallah di akhir daripada umur. Jadi kalau kita ada peluang untuk ada siwak, gunakan. Lebih-lebih lagi sebelum solat ataupun sebelum wudu kita siwak. Berus gigi sama lah, sama maksudnya dari segi sudut matlamat dia, sama membersihkan mulut. Tapi kalau kita fadilat yang lebih besar adalah siwak, iaitu daripada kayu Arab seperti. Sebab Nabi gunakan seperti itu. Baik. Jadi kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya saya nak sebutkan ialah apabila kita sebut tentang mati ni, kita kena ada persiapan untuk mati. Maka jadikanlah tidur itu sebagai suatu peringatan kepada kita. Sebagai peringatan kepada kita. Baik. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Yang antara sambungan doa itu. Okey, saya nak sebutkan, tuan-tuan, kalau itu panjang, untuk kita bangun dari tidur, kita alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatan wa ilayhi asbahna wa asbahal mulku lillah. Betul apa lagi tadi? Ya Allah, wal azamatu wal qudratu lillah. Dulu kata mati punya lampu dia fikir. Jangan. Jadi macam mana? Di antaranya para ulama buat macam mana? Baca yang tu, kemudian dia bangun tahajud, masa tahajud lepas tahajud tu dia baca. Yang tu baca lah. Sebab tu di dalam amalan macam kami
dirangkumkan sekali dalam. Jadi amalan biasa rutin lah. Tapi cuma Imam Ghazali letakkan ini secara terus sambung supaya senanglah sekali. Tapi kalau kita ambil yang dulu, ketika bangun, alhamdulillah kita ada ahyanan jamaah matan awilai musyur, kita bangun, kemudian kita berwudu. Sebab apa? Baik, sebenarnya di dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Nasai, bahawa sesungguhnya setiap orang yang tidur itu mereka akan diikat oleh syaitan 3 ikatan. 1, 2, 3. Maka oleh kerana itu kita akan seronok tidur dan susah untuk bangun. Tetapi apabila seseorang itu bangun, dia boleh untuk merukai 3 ikatan itu. Yang pertama dengan dia membaca doa bangun tidur tadi, dengan berzikir, alhamdulillah, itu dia buka 1 ikatan. Kemudian dia bangun dan berwudu, akan terbukalah ikatan yang kedua. Kemudian dia bangun dan solat, maka terbukalah ikatan yang ketiga. Maka paginya jadi apa? Bila dia terbuka 3 ikatan itu disebutkan, maka jiwanya akan menjadi lapang. Dia akan bersemangat, jiwa dia, dan jiwanya lapang dan bersemangat. Tapi kalau dia tak terbuka, paginya itu tak mula dengan zikir, kemudian dia pun tak apa nak solat atau apa saja, maka apa yang berlaku kepada dia, jiwanya itu akan menjadi lemah, dan juga buruk dan juga malaslah jiwanya itu. Sebab itu para sahabat tidur sikit, tapi perangnya selalu menang. Kalau perang, lelaki tak boleh nak bawa tidur. Kalau kaki tidur, ibu kata menang kan? Tidur. Tapi mereka tidur. Ada mereka tidur 1 jam, ada yang 2 jam. Ada yang para ulama kita juga yang hebat-hebat tu tidurnya sedikit. Imam Syafi'i sedikit bagi 3 waktu malam. 1/3-nya adalah diberikan waktu untuk tidur, 1/3 adalah untuk dianya belajar ataupun berkaitan masalah, dan 3 adalah untuk tahajud, untuk Allah SWT. Malam dia bagi tidur. Masya Allah. Kita bagi berapa? Begitu. Jadi maknanya apa kita panggil tidur, bukan walaupun jelas kita kata segi sudut doktor perubatan mengatakan rambutnya panjang, mengatakan 6 jam. Tapi sebenarnya kualiti tidur itu adalah berdasarkan bagaimana kamu mula tidur dan bagaimana kamu mula bangun. Seperti mana Nabi sendiri itu, kita nak dengar apa? Nabi ke atau siapa? Nabi lebih benar dalam perkataannya. Apabila kita dah dapat rungkai 3 daripada ikatan itu disebutkan oleh Nabi, maka jiwa kita lapang dan bersemangat. Lepas tu orang yang mulakan hari itu dengan tahajud, dengan zikir, dengan solat dan sebagainya, kita tengok dia punya apa dia panggil kehidupan dia, semangat dia lebih proaktif disebutkan. Bahkan hanya untuk melapisi kepada dia punya kepenatan di waktu ibadah atau alam itu hanya kain bulat saja. Kain bulatnya apa? Waktu tidur siang sedikit, namanya qaylulah, namanya daripada qalil. Qalil ni sedikit. Kalau qaylulah lebih sedikit, bermakna tidurnya itu 10 minit, 15 minit itu, ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil nap. Tapi kalau tidurnya 3-4 jam siang, itu bukan qaylulah, itu kain surah dia panggil. Banyak. Tak kira lah, kita pun kalau kata memang ada waktu tidur panjang sikit pada siang, silakan. Tapi malam apa lah, ini siang pun tidur, malam pun tidur. Kata Imam Ghazali, kalau umur 60 tahun, tidur 8 jam setiap hari, bermakna 20 tahun kita tidur. 40 tahun je kita ada masa. 40 tahun ni pun tolak dengan kerja, tolak dengan itu, berapa banyak ibadah. Sedangkan satu hari di akhirat 1000 tahun di dunia. Betul. Kalaulah kita dibandingkan kehidupan kita, kalau umur kita 100 tahun, macam kita semua dipanjangkan umur oleh Allah, 100 tahun umur kita, bermakna kita punya dibandingkan dengan 1000 satu hari di akhir itu 1000 tahun, berapa kita punya poin? 0.0 berapa ni nilai dengan hari di akhirat. Tapi bayangkan dengan sedikitnya kita hidup dibandingkan dengan kehidupan akhirat, jadi kita buat amal dan Allah balas kita dengan syurga dan nikmat, berapa banyak Allah balas? Allah. Sikit yang kita buat, Allah balas punya banyak syurga yang kekal abadi,
Yang satu hari 1000 tahun. Maknanya Allah tu baik ke tak baik? Sangat baik lah. Sikit je kita bagi kepada Allah, Allah itu Allah bagi berjamaah. Allah untuknya kita jadi hamba Allah yang maha pengasih ni. Kalau kita kena dengan kerayaannya, kalau kita dapat untuk meraih ridha Allah Subhanahu Wa Taala, sebab itu kita nak orang akan dapatkan ridha Allah Subhanahu Wa Taala itu. Kemudian dia ada doanya mengatakan asbahna ashal mulku lillah. Kami berpagi-pagi dan berpagi-pagilah kerajaan semuanya milik Allah. Maknanya kalau ada kekuasaan pun di muka bumi ini, semuanya milik Allah. Ketika mana kuasa itu bermula dia untuk bagi, kita kena faham itu adalah daripada milik Allah SWT. Ada orang yang lebih kuasa daripada Allah. Wal 'azamatu was-sultan lillah, dan kebesaran ataupun daripada keagungan dan kerajaan itu adalah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna kenapa kita nak baca doa ni? Nak faham tentang rezeki ni. Sebab kita bangun pagi-pagi, kita fikir kadang-kadang apa aku nak makan. Betul? Apa aku nak buat, apa nak beli, apa ni. Kita fikir kehidupan ni. Sedangkan keagungan, kerajaan itu Allah yang bagi. Rezeki Allah tentu kepada kita. Dan Allah jamin pun kismah pembahagian itu. Maknanya dengan ada doa ini mencetuskan satu sifat disebut ridha. Sebab itu kaedah disebut oleh Imam Haddad, wa in tarda bil maqsumi ishta munahaman wa in lam tarda bihi ishta fi hadan. Kalau kamu hidup dalam keadaan ridha, kamu akan hidup nikmat. Maknanya dalam istilah juga disebut qanaah, berasa cukup dah. Saya nak sebut pasal qanaah, berasa cukup bukan tak berusaha, tunggu je, bukan. Qanaah ini berusaha. Tapi apa yang Allah bagi setelah kita berusaha, banyak atau sedikit, kita merasa cukup. Itu dipanggil orang kaya. Orang kaya bukan orang kaya harta. Orang kaya adalah kaum kaya jiwa. Jiwa dia rasa cukup je. Itu orang kaya. Tapi kalau orang kaya seperti mana dia dunia ni, dia hanya nak dapatkan, maka dia orang miskin. Sebab dia sentiasa nak, dia sentiasa tak cukup. Itu orang miskin. Betul dalam hadis disebutkan, barang siapa yang mana dianya merasa cukup dengan apa yang dikurniakan oleh Allah SWT, maka Allah akan berikan kecukupan kepadanya dan dia itu akan menjadi kaya, merasa cukup. Tapi kalau orang tu dianya asyik-asyik dengan dunia dan sebagainya, maka dia akan sentiasa berlumba terhadap dunia dan Allah akan tanam di dalam hatinya kefikiran, sehingga masa tak rasa cukup, tak merasa cukup walaupun dia dah banyak benda. Itu hati-hati. Jadi yang kita doa ni sebenarnya nak menghasilkan ridha. Kalau kamu ridha dengan kehidupan dunia ini yang telah ditetapkan oleh Allah pembahagiannya, kamu hidup dalam keadaan nikmat. Tapi kalau kamu tak ridha dengan kehidupan yang telah ditetapkan oleh Allah, kamu akan hidup sedih sepanjang masa. Itu realiti dia kan. Sebab apa? Sebab kalau kita kata memanglah mereka tu tak senang, mereka tu tak usaha, kita selalu buat begitu, betul lah. Itu di antara satu sebab. Tapi sebenarnya juga tak boleh lari daripada ketetapan Allah. Jangan ingat orang miskin tu tak usaha. Jangan ingat orang miskin tu tak doa. Mereka doa, mereka usaha. Tetapi oleh kerana sudah ada ketetapan Allah, kita juga senang, kita berdoa dan dapat apa yang kita doakan, rezeki kita pun lebih. Maka itu juga ketetapan Allah. Tetapi ingat, rezekimu yang lebih itu ada hak untuk diberikan kepada orang lain. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala dah ajar kepada kita ridha. Sebab nanti kita nak balik kepada Allah macam mana? Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan apa? Radiyah, dengan ridha dan meridai. Ridha kita dengan Allah SWT. Kita selalu dikatakan aku ridha dengan Allah, tapi perbuatan kita kadang-kadang tak melampaukan ridha. Komplain, tak rasa cukup, ngeluh dan sebagainya. Itu bukan saja ridha tu. Jadi kita kena sebutkan ni untuk kita sama-sama timbang kepada diri kita.
Wal izzah wal qudrata lillahi rabbil alamin. Dan kemuliaan dan kekuasaan adalah bagi Allah Rabbul Alamin. Jadi ini semua mengenalkan kita kepada Allah. Bermakna kita bangun dari tidur, jangan takut kerana kamu ada yang sentiasa akan mengurniakan nikmat kepada Allah. Sebab apa? Allah itu Allah yang sangat agung. Yang agung ni kalau bagi takkan tak cukup kot. Yang namanya sultan ini kalau punya takkan tak mulia kot. Kalau yang namanya orang yang mulia itu kalau bagi takkan tak hebat kot. Itu yang dimaksudkan. Kalau Rabbul Alamin yang mengendalikan seluruh alam ini, yang maha kaya itu kalau bagi takkan tak cukup kot. Maknanya kita bangun dengan redha dan juga yakin bahawa sesungguhnya yang sentiasa menghidupkan kita ini adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang maha segala-galanya, yang maha hebat, yang maha kuasa. Maka apabila kita bangun dengan kenal kepada pencipta kita Allah Subhanahu wa ta'ala, bangun kita akan semangat. Tapi kalau kita bangun tak kenal kepada Allah, kita hanya ukur kemampuan diri kita, kita akan lemahlah. Sebab hari ada hari kita bangun kita sihat, ada hari kita bangun kita sakit. Tapi Allah tak pernah sakit, tak pernah tidur, tak pernah mengantuk. Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita letakkan kepada siapa? Kemampuan diri, ataupun kita lihat kepada kehebatan Allah. Kehebatan Allah kita akan dapat. Ketika kita sakit, kita ingat Allah itu yang memberikan kesihatan, kita redha lah, kita senang. Tapi kalau kita bergantung kepada doktor hanya semata-mata atau perubatan yang ada semasa, kita akan kadang-kadang kecewa. Sebab ada kadang-kadang boleh untuk diubati, kadang-kadang tak boleh diubati. Tapi kalau kita kata Allah, apa yang mustahil bagi Allah SWT, maka aku letak di sana. Apa yang kita gantungkan itu sangat hebat. Takkan menggantungkan dirimu kepada Allah. Maknanya bangun tidur saja Allah yang mengenang kehebatan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Asbahna ala fitratul Islam. Asbahna ala fitratul Islam, dan kami berpagi-pagi di atas fitrah Islam. Ini doa. Dan juga kita panggil ikrar. Ikrar kita. Kita kan dulu sekolah bagi pemerintah, maka kami rakyat Malaysia, contoh. Ikrar ni angkat tangan. Kita janji kepada diri kita sebagai rakyat Malaysia, kita akan patuh dengan rukun negara, contoh. Begitu juga kita bangun dari tidur, kita ada ikrar dengan Allah. Sebab ketika mana kita dilahirkan, sebelum dilahirkan kita dah berikrar dengan Allah, iaitu semuanya mengaku tiada Tuhan selain daripada Allah. Maka kita bangun daripada tidur kita pun, kita kemana kita keluar daripada perut ibu kita pun, kita lahir dengan fitrah. Maka kita bangun tidur pun, kita nak bangun dengan fitrah. Maka kita mengatakan asbahna ala fitratil Islam. Kami pun pagi-pagi dengan fitrah Islam. Kenapa Islam itu dinamakan agama fitrah? Sebab agama fitrah maknanya agama yang mana mendapati fitrah manusia. Agama yang mana ianya adalah sesuai dengan apa sahaja daripada kebaikan manusia. Al-Imam Izzuddin Abdul Salam rahimahullah mengatakan, kamu ni sebenarnya lupa bahawa sesungguhnya syariat Islam dan apa yang Allah beri itu kepada kamu daripada Nabi, semuanya adalah tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini orang banyak cakap pasal sesuatu yang ketat, susah, payah, berat. Tapi sebenarnya kita tak kenalkan orang dengan kasih sayang Allah. Macam mana maksud kasih sayang Allah? Tidakkah kamu melihat, kata Imam Izzuddin Abdul Salam, segala apa yang Allah perintahkan itu di sebaliknya terkandung kemaslahatan kebaikan kepada hamba. Tak ada yang Allah perintahkan kecuali ada kebaikan di sebaliknya. Dan tiada yang Allah larang, Allah tegak, kata di sebaliknya ada kemudaratan dan juga perkara yang tak baik yang berlaku kepada kamu. Itu tanda kasih sayang Allah. Nampak tak? Tapi kita dikenalkan dengan syariat ini dengan haram. Kita ditinggalkan syariat ini dengan kepayahan. Oh, ini kena wajib, ini kena buat. Ini kalau kita buat kamu seksa. Kita lupa. Kenapa kita tak beritahu orang? Kalau kamu buat begini, Allah sayang. Ini tak ada Allah sayang. Allah suruh begini sebab nak bagi ganjaran seperti ini, dan juga kamu dapat kebaikan seperti ini. Kalau orang dia dakwah seperti itu, dia terima atau tidak? Dia terima. Tapi kalau kita pergi kepada orang yang berislam,
Kalau kamu minum arak yang haram, ini dosa, ini masuk neraka. Dia nak masuk Islam, dia fikir kalau masuk Islam mesti dapat dosa pula. Dia tak masuk Islam. Dia tak tahu dia tak masuk Islam begitu pun. Tapi sebab kita menerangkan kita salah, maka dia rasa Islam itu semuanya dosa-dosa, haram-haram. Jangan begitu. Sebab itulah Nabi kita diutuskan oleh Allah SWT, syahidan wa mubashiran wa nadhira. Dahulukan dengan syahidan dan mubashiran, bagi kabar gembira dulu, cinta baik-baik, sayang-sayang, baru beri peringatan-peringatan. Ancaman itu kemudian diberikan. Begitu supaya apa? Orang semangat nak datang, nak dekat, nak dengar, nak tahu. Jangan kita usir mereka jauh-jauh. Itu dalam dakwah kita, anak-anak kita pun begitu juga. Kita berikan mereka habuan, berikan mereka hadiah, dekatkan kepada mereka, nampakkan kasih sayang. Muka kita senyum melihat kepada mereka. Kalau muka dah macam singa, mak nak cakap baik-baik ni ya. Baik-baik dia tu mak mengerikan ni macam tu. Muka saja berikan tanda. Saya sebutkan dulu alangkah hebatnya puasa senyuman itu. Nabi sendiri masuk rumah senyum. Dan senyuman itulah kalau semua orang masuk rumah, depan pintu tegak, ketika buka pintu, isteri atau suami buka tengok muka senyum, dia akan mengubah mood rumah itu dengan senyuman dan keceriaan. Hanya dengan satu senyuman saja. Tapi kalau di depan rumah muka serabut lah, maka anak kita berserabut dalam rumah, keluarga kita serabut rumah, kita lah yang mencorakkan ketika kita nak masuk ke dalam rumah itu. Sebab itu Nabi uruskan masalah umat, apa yang kita hadapi daripada kepayahan dan kesusahan. Tapi kerana Nabi ini adalah merupakan bentuk tauladan, dan Nabi tahu, bagi tip kepada kita bagaimana kamu nak ceria rumah tangga, maka Nabi balik di rumah dengan senyuman. Tak dibuka oleh isteri-isteri Nabi, kecuali melihat senyuman. Yang pertama senyuman oleh Rasulullah. Maka rumahnya menjadi rumah yang disebutkan baiti dan nanti, rumahku syurga. Kami masuk muka dah ke bawah, macam mana? So, lepas ni balik kena senyum ni. Cek lagi masing-masing ya. Boleh tak? Baik. Asbahna ala nikatul Islam wa ala kalimatil ikhlas. Dan di atas kalimat ikhlas. Maknanya kita juga berbagi-bagi dengan memulakan segalanya dengan keikhlasan. Kita nak murnikan hati ikhlas. Berbagi-bagi dengan kemurnian hati. Maknanya apa? Bersihkan hati. Sebab itulah sebenarnya kalau nanti kita cerita pasal nak tidur ni, di antara orang yang tidur adalah orang yang tidur tenang, adalah orang yang bersih hati. Macam mana? Seperti sahabat yang Nabi kata, dia ni ahli syurga. Nanti akan masuk nanti seorang lelaki ahli syurga. Sahabat tengok siapa pula nak masuk. Nanti ada seorang sahabat masuk. Ni orang ni Nabi dah bagi tahu dia nak masuk syurga, dia belum mati lagi. Besok datang lagi, nanti akan masuk nanti seorang ahli syurga. Orang sama. Ketika dia confirm memang dia ni, maka Abdullah bin Amr bin As, bukan ada yang mengatakan Abdullah bin Umar, ada dua riwayat. Dia pergi untuk nak tengok apa amalan lelaki ni. Dia buatlah ketika itu cerita, dia kata dia ada masalah dengan ayah dan keluarga dia, maka dia tak boleh duduk kat rumah, nak tumpang kat rumah orang sahabat ni. Maka diberikanlah, mana orang tak gembira, terima tetamu dapat ke rumah, itu adalah satu rahmat. Boleh tak aku tumpang dulu 3 hari? Sebab kata tetamu ni 3 hari je. Maka dia pun seronok, dia pun sediakan tempat tidur, makan dan sebagainya. Tapi matlamat tujuan dia ikut tu bukan apa, nak tengok apa amalan special dia, sehingga Nabi dah istilah dia hadis cukup. Waktu malam dia bangun, dia seperti biasa dia pun bangun. Memang dah terutin dia pun bangun waktu malam, tahajud, solat. Sebab dia belajar dengan Nabi. Tapi dia tengok orang lelaki ni pun tak ada lebih daripada dia, sama dia, atau mungkin lebih kurang sedikit, mungkin tak ada pun yang lebih special amalan tambahan yang dia tengok. Sampailah 3 hari, setelah itu dia minta izin untuk nak tinggalkan. Cuma dia kata, minta maaf, aku sebenarnya datang bukanlah seperti mana maksud kata yang aku cerita betul. Asalnya kerana aku nak tahu apa amalan kamu, kerana Nabi kata kamu tak ada suka. Tapi aku tengok dalam 3 hari ni, tak ada pun amalan kamu yang lebih daripada sahabat-sahabat yang lain. Sama ataupun yang lebih, ataupun kamu ada yang lebih kurang daripada mereka. Ada mereka yang lebih daripada kamu. Maka aku heran.
agaknya ada tak ada amalan-amalan yang kamu tak cerita, yang kamu tak tahu? Dia kata, apa yang kamu lihat itulah semua amalan aku. Dia kata, tak ada yang lebih. Kalau dia tak apalah. Oh, cuma satu lah, dia kata. Tak, saya tidur di waktu malam, saya pejamkan mata, kecuali saya akan katakan, ya Allah, aku sesungguhnya siapa saja yang melakukan kesalahan, dosa ataupun yang buat tak baik, semuanya aku maafkan, ya Allah, kepada mereka. Maka barulah kata Abdullah mengatakan, oh, inilah sebenarnya sebab kamu telah diberikan hak oleh Allah untuk masuk ke dalam syurga. Hatinya itu lillah, hatinya itu bersih, ikhlas, bersih, murni. Dendam tak ada, musuh hati tak ada, simpan kat dalam tak ada. Allah, kita cuba buat, ya Allah, saya maafkan semua kecuali, ada kecuali. Sebab yang tu geram tu. Jangan, kalau boleh semua sekali. Yang ini Masya Allah, orang yang hebat, kita sebutkan. Dan semua perkara itu, kalau sahabat tu boleh buat, bermakna kita boleh buat. Cuma yang menyebabkan kita tak boleh buat adalah nafsu dan syaitan yang masih masuk kepada kita. Sedangkan kita faham. Kalau kita mati waktu malam tu pun, dendam kita pun tak akan tertunai pun kepada mereka. Tak ada. Dan selagi kita tak doa, kita tak maafkan, sama juga kita akan bawa sana juga. Apa salahnya kita maafkan? Apa salahnya kita lepaskan? Dan yakin percayalah tuan-tuan, kalau tuan-tuan buat itu betul-betul, ada lain yang kita akan rasa dalam jiwa kita. Masa ketika itu, mudahlah air kita mengalir dan mata kita mengalir. Semakin dekat kita rupanya dengan Allah SWT, semakin mudah kita beramal, semakin lapang jiwa kita, semakin ceria kehidupan kita. Sebab sesungguhnya dendam, hasad, dengki dan sebagainya menyeksa jiwa kita semua. Jadi kita kena betulkan, bersihkan, murnikan hati kita. Dan wa'ala dini nabiyina Muhammad SAW, dan kita berpagi-pagi, kami berpagi-pagi di atas agama Nabi kita Muhammad SAW, atas agama Nabi kami Muhammad SAW. Jadi ini ikrar, kita ikrar kepada Allah. Kami nak untuk fitrah Islam, kami nak ikhlas, ya Allah, kami nak berpagi-pagi dengan agama Rasulullah SAW. Wa'ala millati abina Ibrahim hanifan muslimah, dan juga kami wa'ala billah, cenderung kepada, dan juga bukanlah Nabi Ibrahim itu seorang yang musyrik. Maksudnya, dan di atas millah ini adalah jalan daripada agama abina Ibrahim. Sebab apa? Sebab memanglah Nabi Ibrahim punya ajaran ini di bawah ajaran Islam. Cuma Nabi SAW menyempurnakan. Dan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Pada hari ini telah pun aku sempurnakan agamamu, dan telah aku cukupkan nikmatku, dan aku ridha Islam itu sebagai agamamu. Dan kami dan di atas millah Nabi Ibrahim AS yang selalu dalam keadaan cenderung kepada Islam. Jadi Nabi Ibrahim maknanya dah dekat kan, kecenderungan maksudnya dah dekat, cenderung kepada Islam, maksudnya hampir sempurna. Ketika itu ajarannya Nabi Ibrahim memang sempurna lah. Kita kata Nabi-Nabi semua ajarannya sempurna, cuma risalah daripada kesempurnaan Islam itu ditingkatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan hanif, agama hanif, agama yang cenderung kepada Islam, agama yang mana cenderung. Sebab itu dulu para ahli kitab yang setelah sebelum itu, mereka memegang kepada agama hanif. Disebut istilah agama hanif. Hanif itu agama yang cenderung kepada Islam, yang mana dia ini adalah lain daripada musyrik, iaitu orang-orang yang menyembah berhala. Seperti contoh Waraqah bin Naufal, dia ahli kitab. Lepas tu ketika mana Sayyidatina Khadijah cerita tentang apa yang berlaku oleh kepada Nabi ketika di Gua Hira, dia mengatakan hadal Qudus, ini adalah merupakan malaikat yang datang kepada Nabi Musa sama. Demi Allah, dia kata, kalau sekiranya nanti ketika mana kaum memerangi kepada kamu, akulah orang pertama yang akan membela kepada
kata para ulama, dia juga termasuk di antara orang Islam sebab dia ada ikrar daripada awal lagi untuk nak membela kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana minal musyrikin, dan bukanlah Nabi Ibrahim itu seorang yang musyrik. Sebab apa? Sebab apa dia ada, kita biasa juga sebut orang musyrikin dan sebagainya. Sebab orang-orang Yahudi mendakwa Nabi Ibrahim itu telah pun musyrik. Sebab apa? Sebab Nabi Ibrahim bangsanya ketika mana lahir Ismail, bangsa Arab, membawa risalah daripada Islam. Maka orang-orang Yahudi tak suka dan menuduh bahawa Nabi Ibrahim ini syirik, musyrik. Itu kerja orang-orang Yahudi, orang-orang ahli kitab yang tak suka kepada Islam sejak daripada zaman Nabi Ibrahim lagi. Baik, itu di antara ikrar kita di waktu pagi. Jadi perlunya sebenarnya ikrar. Perlunya kita berikrar di waktu pagi. Sebab apa? Sebab ikrar ini seperti mana, kenapa orang berikrar di waktu kita sekolah dulu ataupun kita bagi-bagi pejabat kita ikrar? Sebab ikrar ini menguatkan kepada hati, semangat ikrar. Dan di dalam kita bangun tidur, kita ikrar tadi, maka mudah-mudahan Allah akan menguatkan semangat kita berjalan di atas fitrah yang kita minta tadi, di atas agama yang kita ingin ikut tadi. Itu maksudnya. Kemudian sambung pula dengan minta dan doa kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka an tab'athana bihadzal yawm ila kulli khairin. Ya, dan kami, ya Allah, ya wahai Tuhan, kami meminta kepadamu supaya Engkau bangunkan kami pada hari ini untuk dapat melakukan segala kebaikan. Tab'athana, al-ba'thu itu maknanya bangkit. Sebab itu di antara yaumul qiyamah dia panggil yaumul ba'ats, yaumul hari kebangkitan. Sebab waktu itu semua orang akan dibangkitkan oleh Allah. Siapa pun, tak ada terkecuali, semua akan dibangkitkan. Sama ada dia mati itu di tanah kubur, atau dia mati tercerai-cerai tubuhnya dimakan oleh binatang-binatang buas, sama ada dia mati meletup, sama ada dia mati terbakar, kemudian debunya dibaling, dibuang. Semuanya akan kembali lagi dibangkitkan oleh Allah SWT dengan sempurna. Jangan, tak ada jalan lari lagi, tak ada. Tak ada jalan untuk lari pada yaumul qiyamah. Sekarang ini yang kita kena lari. Nak lari ke mana? Fafiru ilallah, larilah kamu kepada Allah. Jalan selamat hari ini, kita nak selamat dari macam-macam perkara, lari kepada siapa? Kepada Allah. Kena lari kepada Allah kita sekarang. Nak lari kepada bulan, wala alat, kepada orang, kepada ini, tak selamat. Larilah kamu kepada Allah SWT. Jadi, ya Allah, kami minta apabila kami dibangkitkan, bangkitkan kami, bangunkan kami ini pada hari ini di atas kebaikan, untuk kami buat kebaikan. Ini doa. Allah hebat. Nak bangun untuk buat kebaikan, bagus. Wa na'udzu bika an najtariha fihi su'an, dan kami berlindung denganmu daripada melakukan sebarang kejahatan. Kami berlindung, najtariha, kami minta lindung daripada kamu, ya Allah, daripada melakukan kejahatan. Janganlah kami bangun ni tiba-tiba kami nak buat kejahatan. Kami nak minta untuk kami bangun ini, kau mudahkan kami untuk buat kebaikan. Ini doa. Sebab apa? Sebab tugas kita hamba berdoa, maka hanya yang menunaikan itu Allah. Maka ya Allah, kami telah menunaikan hak kami. Apa dia minta? Yang kita minta ni pula yang maha mampu, yang maha kuasa, yang maha kaya, yang pasti akan dapat. Maka kita minta di luar kemampuan. Allah maha mampu, minta. Minta lagi pada waktu pagi kita nak mulakan dengan kebaikan dan minta lindung daripada dan au nadurrahu ila muslim, atau mengenakannya kepada orang Islam yang lain. Ya Allah, kami minta lindung, jangan sampai kami ini dapat melakukan sebarang kejahatan. Lebih-lebih lagi kejahatan itu akan kena pula kepada orang Islam yang lain. Sebab itu kata Nabi SAW ketika mana mengatakan tentang Islam,
kami mengatakan pukul 11 ni 11. Oh, Masya Allah, hampir 11. Tak sedar-sedar kita tidur je. Baik, awak nak kira orang Islam. Sebab apa? Kita nak, yang kita paling bimbang sekali sebenarnya, kita ni menyakiti orang Islam. Kenapa kita takut? Kita doa, kita takut kita ni boleh melakukan kegiatan orang Islam. Sebab Islam kita itu akan diragukan. Kenapa? Kata Nabi SAW, Al-Muslim man salim al-muslimah min lisanihi wa yadihi. Orang Muslim yang sejati yang benar, siapa dia? Iaitu yang mana orang Muslim yang lain selamat daripada lisannya dan tindakannya. Kalau orang Muslim lain tak selamat dengan lisan dia, sentiasa diburukkan oleh kita, mulut kita ni, atau kita fitnah atau sebagainya, bermakna kita bukan Muslim. Kita maaf kalau ikut kepada hadis tadi. Kalau kita buat tindakan dengan tangan atau dengan tindakan apa saja, menzalimi, kita minta maaf, kita takut kita pun bukan Islam. Sebab tu kita minta dia bagi, jangan sampai aku menyakiti kepada atau buat jahat kepada orang Islam, sebab itu akan mencabut Islam. Berapa ramai orang bangkitkan tentang hadis ini, sehingga orang hari ini tak heran untuk nak cakap tentang orang Islam yang lain. Sebab hadis ini ditutup-tutup tak nak cerita. Sedangkan hadis-hadis sahih, hadis yang jelas yang disebutkan Al-Muslim man salima muslim min lisanihi wa yadihi. Islam yang sebenar itu, seorang yang ada Islam yang sebenar adalah dia selamat Islam yang orang Islam lain daripada lisannya, daripada tindakan. Kenapa hari ini banyak orang tak selamat dari lisan orang Islam yang lain? Apa nilai Islam dia? Sebab tu hari ini kita kena hati-hati apabila kita ni sesama Islam, dan letakkan satu fondasi kuat. Semua orang Islam dengan Islam itu adalah bersaudara. Takkan kita sanggup untuk nak sakiti saudara kita. Takkan kita nak sanggup untuk nak burukkan saudara kita. Dan diberikan pula fadilat bagi orang yang menjaga menutup aib. Barang siapa yang tutup aib kepada saudara Islamnya, maka Allah tutup aib di dunia dan akhirat. Di akhirat nanti kita sangat perlu kepada ditutup aib. Malu. Apa yang kita tak buat hari ini? Kalau Allah tunjukkan, malu tak? Malu. Banyak benda yang kalau kita di dunia ni dibongkarkan oleh Allah, kita akan malu. Orang tengok kita malu. Tapi kita bangga cakap orang tu buat begini. Dulu kita pernah buat macam tu juga. Kita cakap orang begini, kita dulu pun pernah buat juga. Kalau Allah bongkarkan, ya Allah, kamu pun pernah buat, rupanya apa perasaan kita. Tapi Allah tutup. Tapi Allah jamin, hanya kalau kita tutup aib orang, Allah akan tutup. Itu hari ini kadang-kadang kita kena duduk dengan orang-orang miskin, kita duduk dengan orang-orang yang buat salah maksiat. Duduk untuk kita bagi nasihat, cakap dengan dia mesra, jangan cerita aib kekurangan mereka. Sebab mereka itu diduga oleh Allah, Allah telah nampakkan keburukan mereka. Tapi kita berarti baik kerana Allah tutup. Kalau Allah bukakan, dan minta maaf, tak perlu Allah buka. Kalau dosa-dosa itu hanya bau yang dikeluarkan, iaitu busuk, maka sudah tentu orang akan menjauhkan daripada itu. Banyak busuk akan keluar daripada tubuh kita. Cuma Allah sembunyikannya, sehingga Allah tak baukan daripada kebusukan daripada dosa-dosa kita. Kalau Allah busukkan setiap dosa yang kita buat, setiap orang tak sanggup untuk duduk dengan yang lain. Tapi kenapa kita tak kesian kepada orang-orang yang mungkin dia buat kesilapan, nampak kesian kepada mereka? Kenapa kita nak tambah kebusukannya? Kenapa kita nak buat tambah keburukannya dengan cerita yang kita sebarkan kepada orang lain? Saya minta maaf saya cakap begitu, tapi inilah sebenarnya realiti yang kita buat pada zaman kita ni, sehingga kita bukan mendekatkan tetapi menjauhkan. Kita nak mereka dekat kepada Allah, maka kalau mereka baik, kita pun senang, dan kita juga akan mendapatkan fadilat kebaikan daripada Allah. Baik, kita berikan Allah wabika asbahna wabika amsayna. Ya Allah, denganmu kami berpagi-pagi. Dengan siapa lagi? Dengan Allah lah kita berpagi-pagi. Dan denganmu ya Allah kami berpetang-petang. Pagi-pagi dengan Allah maknanya apa? Sentiasa ketika itu kita tahu bahawa Allah sentiasa melihat, Allah sentiasa mencukupkan, Allah sentiasa menjaga kita. Dan berpetang-petang pada sepanjang hari dia bila pun ya Allah aku bersama dengan kamu, maksudnya bersama dengan ilmu Allah, bersama dengan kekuasaan Allah, bersama dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga sebab itu para ulama dulu, kalau waktu-waktu pagi setelah solat subuh, setelah waktu isyraq dan pada waktu solat, mereka selain daripada solat isyraq dan duha, mereka solat dia sebut istikharah.
Kenapa? Sebab mereka selalu istikharah. Sebab supaya pagi-pagi mereka tu, mereka mulakan dengan istikharah, minta Allah pilih hari itu apa saja yang Allah nak beri kepada dia. Maknanya apa yang berlaku setelah dia istikharah tadi, minta Allah pilih untuk dia, kalau dia dapat itu ketapan Allah, kalau tak dapat itu ketapan Allah, dia terima. Kalau pun kita ada projek dan sebagainya, kita pun minta, ya Allah kalau baik dapat, tetap kita baik dapat. Tak dapat, maknanya adalah kebaikan itu, walaupun nilainya setinggi mana pun, tapi tak dapat itu adalah lebih baik bagi kamu, sebab Allah tahu untuk memilih kebaikan. Sedangkan kita hanya menilai dengan pandangan ataupun dengan akal kita. Jadi ini disebutkan istikharah. Bukan istikharah untuk bila nak kahwin je, bukan istikharah untuk bila nak tahu pilih antara nak minta tak minta. Itu hanya pilihan, itu istikharah khusus. Ini ada istikharah umum, setiap hari dibuat untuk Allah pilih sentiasa kepada kita. Sebab kita di rumah tak tahu apa boleh kita pilih. Kita pilih pun kadang-kadang salah, nampak baik di depan mata, tapi sebenarnya sebenarnya itu buruk. Tapi Allah Maha mengetahui apa yang nak dipilih kebaikan kepada kita. Wabika nahya, ya Allah, denganmu lah aku hidup, kami hidup. Wabika namu, dan denganmu lah kami mati. Jadi bila kita doa, mudah-mudahan dengan kita doa sebelum jadi hidup kita betul dengan Allah, mati pun nanti insya-Allah dengan husnul khatimah dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ilaikan nusyur, dan kepada Engkau lah nanti kami akan kembali. Wa nas'aluka khairu hadzal yawm. Tutup lagi dengan doa, dan kami minta kebaikan hari ini ya Allah. Sebab hari-hari itu Allah lah yang memberikan, baik baik atau tidak, itu adalah kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang kita minta, ya Allah, hari ini jadikan hari baik. Wa khairu ma fi, dan hari dan segala kebaikan yang ada di dalamnya. Ya Allah, kami memohon kepadamu kebaikan hari ini dan segala kebaikan yang ada di dalam hari itu, kurniakan kepada kami. Wah, besar doa permintaan. Satu hari kita minta Allah jaga kita. Nanti di waktu malam pula Allah dikatakan wa nas'aluka khairu hadhihi lailah. Ya Allah, kami minta kebaikan malam ini. Itu tak adalah, ini biasanya yang diubah. Ketika mana kalau kita baca waktu petang, Allahumma inna nas'aluka khairu hadhihi lailah wa khairu ma fiha. Ya Allah, jadikanlah malam kami ini malam yang baik, dan hapus segala kebaikan itu bagi kami. Ini pagi, kita minta siang hari. Wa na'udzubika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fi, dan kami minta lindung kepada kamu segala kejahatan hari ini dan segala yang ada di dalam kejahatan di dalam hari ini. Kami minta lindung daripada ya Allah. Maka kalau agaknya kita minta hari-hari kepada Allah sendiri itu, tak baik hari kita, maka bermula insya-Allah hari kita itu dengan kebaikan-kebaikan yang besar. Apabila kita mulakan dengan kalimat zikir, dengan bersyukur, dengan ikrar, dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti kita akan mendapatkan kehebatan kurniaan Allah. Kata Imam Ghazali, apabila engkau memakai pakaianmu, maka hendaklah engkau niatkan dengan menjunjung perintah Allah pada menutup auratmu, dan janganlah engkau berniat dengan berpakaian itu untuk menunjuk-nunjuk kepada makhluk. Kalau begitu engkau akan mendapat kerugian. Jadi di step kita bangun tidur, baca doa tadi, kemudian kita nak pakai pakaian. Biasanya kita selalu pakaian kita kan, kita pakai, minta maaf tadi dulu ala kadar. Kemudian kita nak berpakaian sebab kita nak solat lepas tu. Maka apabila kita nak berpakaian itu, niatkan pakaian itu adalah untuk menunjuk perintah Allah untuk aurat. Sebab kita kadang-kadang buat benda rutin harian, tapi kita lupa niat. Maka Imam tadi padukan dengan niat, kamu akan mendapatkan ganjaran. Dengan niat kamu akan mendapatkan nilai di sisi Allah SWT. Niatkan ini perintah Allah. Kemudian kalau boleh tambah, baca doa pakai pakaian. Alhamdulillah tadi kata tadi, ya Allah, alhamdulillah, syukur kepada kamu yang telah memberikan pakaian kepada kami. Wa nas'aluka khairu ya Allah, minta kebaikan pakaian ini, wa masuni'a lahu, dan apa yang dia dibuat untuknya, wa na'udzubika min syarrihi, dan aku berlindung daripada kejahatan ini, wa min syarri ma suni'a lahu, dan daripada kejahatan apabila dia dibuat atau diciptakan pakaian itu. Subhanallah, kalau kita boleh doa tadi ini ketika kita pakai dengan didahulukan daripada sebelah kanan ketika pakai pakaian. Nak sarung sebelah kanan dulu kalau pakai. Kalau semua pun begitu juga, kanan dulu. Kemudian bawa kiri, kalau campur nanti kiri, kemudian kanan. Benda itu nampak macam simple, ataupun dia kata remeh, benda tak ada apa-apa pun. Tak,
apa saja daripada sunnah Nabi dan contoh daripada Nabi, semuanya tinggi sampailah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dianya adalah merupakan tidak dilakukan oleh Nabi kecuali wahyu daripada Allah. Mana jalinan kita itu jalinan tinggi, bukan jalinan terendah yang mana kita faham dengan akal. Walaupun dianya satu praktikal yang rutin kita sebutkan, akan tetapi nilainya adalah cahaya yang akan keluar daripada seseorang itu, yang cahaya ini adalah cahaya yang sangat kita harapkan nanti pada yaumul qiyamah, ketika mana alam akan digelapkan oleh Allah, ketika mana sirat-sirat yang begitu gelap, maka tidak ada yang dapat menolongnya kecuali cahaya, yang mana cahaya itu hanya akan dapat apabila seorang itu menjadikan nanti sebagai ikutan di dalam kehidupan, dan sunnah itu dihidupkan di dalam kehidupan. Jadi mulakan hari dengan doa, dengan ikrar, dengan kita mengucapkan zikir, dan juga berpakaian dengan niat yang baik, bukan untuk berbangga-bangga. Allah kegeran itu kadang-kadang tersinggung juga kita. Kenapa? Kadang hari ini kadang-kadang baju pun dah ada fashion macam-macam, baju tidur pun ada, pakaian tidur pun ada, baju minta maaf saya cakap telefon pun ada. Cantik tak saya minta telefon ni? Minta maaf, dia tak kata siapa, maknanya niatnya apa? Tapi kalau memang niatnya adalah untuk indah, kerana keindahan Allah suka keindahan, untuk selesa kerana Allah juga suruh betul-betul kita selesa, alhamdulillah. Jadi memang tadi suruh kita betulkan niat saja, jangan betulkan sejadah, jangan betulkan dia punya telefonnya. Sekekal kalau silakan pakai, betulkan niat. InsyaAllah. Dan lelaki tak ada simpul, tak ada masalah. Kalau budak pun boleh, jangan ada adab ketika mana kita nak solat. Baik-baik, tak jumpa dengan orang besar-besar, kita pakai betul. Wah, hebat-hebat. Tiba-tiba dengan Allah SWT pakai alat tingkat. Kadang-kadang tak pakai baju, kain tinggi je. Allah, jangan itu. Kita jumpa siapa ni? Jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Hendaklah kita jumpa dengan penuh kecantikan, kehebatan, kesungguhan. Sebagaimana kalau kita bukan kita tak boleh bandingkanlah, Allah itu yang tak ada bandingannya. Cuma kita heranlah kalau sebenarnya kita jumpa dengan orang-orang hebat, kita pakai hebat. Sepatutnya Allah itu tiada bandingannya, kehebatan sepatutnya kita lakukan demi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan apa yang kita bincangkan ini dan kita katakan ini dapat kita amalkan insya-Allah. Jadi bila kita nak buat ni, bila kita nak tidur ni, besok nak bangun dah, boleh untuk kita buat. Dalam masa sebulan kita buat, nanti kita jumpa lagi, kita tambah, masya-Allah. Jadi minggu depan, pada bulan depan insya-Allah, yang katanya nak akan berbuat kat tangan tidur ni. Tidak kita tak semangat nak buat, ataupun kita buat orang, kita buat nak buat. Kan? Tak ni kita nak bina sama-sama ni, kita nak sama-sama buat. Kita sama-sama nak kita kata baru kita ada macam taklif, macam kita dulu masa dulu kat sekolah kan kita ada kena buat, tak buat nanti macam baru kita macam cepat boleh buat masa pertama, tapi akhirnya jadi satu rutin. Jadi kita kadang-kadang nak jadi juga macam tu baru dapat semangat. Kan tidak datang sedap-sedapnya ceramah, sedapnya lah dia cakap kelakar ini itu je, balik itu dia dapat. Tengok handsome ustaz itu dia dapat. Apa ustaz dia guna? Tengok teruk dia punya tu. Tengok baju apa yang dia dapat? Dapat ni kita nak dapat yang tadi ni. Yang itu maksud dia. InsyaAllah. Jadi sama-sama lah. Saya pun begitu juga. Kalau nanti saya kata angkat tangan saya berbuat, saya tak angkat, nanti saya pun tak buat juga. Jadi maksudnya kita akan nilai sama-sama insyaAllah. Allah Ta'ala. Kalau nak tanya, tapi saya rasa takut lah kalau terpulang kepada saya insyaAllah tak masalah.